Saya nak ulas sikitlah ilmu ni. Islam ni ada beberapa kaedah yang kita kena ambil penting. Apabila bertembung dua kemaslahatan sekarang. Kita ada lima orang anak. Tuan-tuan kalau ada lima orang anak, seorang kita dah pergi belajar, hantar pergi jadi alim. Bukan hantar jadi ustaz. Ustaz ni, ramai orang boleh jadi tuan-tuan. Tuan-tuan pergi pondok 3 bulan, balik main ceramah kat kampung, orang panggil ustaz lah. Takkan pergi cikgu lah. Alim. Dah ada, dah seorang alim. Kita perlu di kalangan anak. Kita pakar. Saya bukan puji, saya puji sebahagian kawan-kawan kita dalam Muslim Professional Forum. Itu Dr. Faruk datang. Dia pakar tuan. Dia bukan pakar atas daripada pakar lagi jantung. Dr. Faruk bucak kawan. Tapi tuan-tuan, pengetahuan Islamnya bagus. Pemikiran Islamnya bagus. Pertama dunia sekarang, bila golongan macam tu cakap Islam, semua orang pandang. Penting. Tapi kita tahu anak kita dan pergi belajar undang-undang, pergi jadi pokok sistem Islam tu kalut lah. Tapi pergi belajar undang-undang, dia menjadi orang yang mempertahankan syariat Allah. Belajar engineering, dia menjadi satu orang saintis. Dia belajar kimia, dia belajar bagai, dia menjadi saintis. Yang membawa dunia ini, ilmu itu kepada ketaatan kepada Allah Jalla wa'ala. Kalau baku bertembungan, kita kena tengok apa yang perlu. Saya tengok tuan-tuan semua hari ini baca soal tentang tiga orang sahabat kita yang kalah dalam perbicaraan kena pakai serban. Tak apalah, soal pakai soal dia tu satu hal. Kita bicara di soal dia dulu. Sebelum soal mahkamah, soal kita dulu. Tuan-tuan kalau jumpa dengan satu orang lelaki ataupun satu orang bapa, dia kuat agama, anak perempuan dia sakit dalam perut, sakit amat sangat, doktor kata tidak boleh, tak ada cara melainkan kena buat operation bedah. Pak dia kata, saya tak benarkan kerana ini boleh menyebabkan terdedah aurat anak perempuan saya. Lepas tu anak perempuan dia sakit, dia pak dia tak bagi. Orang nak bedah juga, pak dia tak bagi. Sampailah anak perempuan tu mudarat, kata pilah mati. Orang tanya pada tuan-tuan yang sebagai orang duk pernah mengaji agama tentang tindakan bapak dia, betul ataupun salah? Ha? Ha? Betul ataupun salah? Bapak dia kata, saya mempertahankan prinsip. Prinsip aurat bagi saya besar. Aurat bukan perkara main-main. Apa tuan-tuan nak kata kat dia? Ha? Pak dia kejam. Apa tuan-tuan nak kata kat dia? Apa kita nak kata kat dia? Kita hantar faham agama. Betul tak? Hantar faham agama. Perkara ini termasuk di dalam darurat. Dan darurat itu tubihu mahzurat. Darurat telah boleh membenarkan benda-benda yang dilarang. Tapi tu, pergi apa tu pun kerajaan gila. Apa kena-kena dengan sahabat dia, takut dengan sahabat tu? Tak, nanti kita bincang dari sudut. Tak, kita tak pergi situ lagi. Kita sedang bincang perempuan eh. Okey. Kalaulah itulah yang tuan-tuan kata pada bapak dia. Sedangkan bapak dia kata, saya berpegang pada prinsip. Tuan-tuan kata apa dah bapak dah? Pak dia salah. Pak dia kata, kalau tak mau, hampa suruh hospital ke ubah sistem. Yalah, sementara dia nak ubah sistem tu, hang dalam darurat. Sistem dia satu hal, tapi hang dalam darurat. Sistem dia mungkin salah, kata dia, saya tak mau doktor lelaki bedah. Mungkin sistem dia salah. Kedua, mungkin doktor perempuan belum pakar dengan bedah tu. Tapi dia tetap mesti bagi isteri anak dia bedah. Kalau tidak, dia telah menzalimi anak perempuan dia. Betul tak? Dia menzalimi. Saya bukan bincang undang-undang lagi. Saya nak bincang pak dia dulu. Sebab lagi kita bincang pasal undang-undang. Okay, pasal dia isu, public issue lah. Jadi semua orang berhak mendengar kan. Tuan-tuan, adakah serban ini suatu kewajipan agama? Tidak. Adakah benda ini sangat dituntut oleh agama? Tidak juga.
Adakah boleh kerana serban kita nak gadaikan pelajaran sekolah anak kita, sedangkan itu satu tuntutan? Kerana kita tahu kita tak mampu ubah sistem. Tuan-tuan, sistem ni kalau nak boleh ubah, kalau boleh ubah, kita tak payah cerita lah. Mahkamah kita, kita tak boleh ubah. Dia boleh pakai serban di luar daripada sekolah. Macam hakim tu kata, saya setuju lah dia luar sekolah. Tapi dia ada banyak lah. Saya pun bila kita duduk di universiti pun kita, saya buat contoh-contoh. Kita ni pasal negeri kita ni macam-macam, sebab lah kita punya politik penakut enggak, pemimpin tak tanggungjawab enggak, kita tak tahu macam-macam ada. Tapi yang pentingnya kita, saya, kita di USM, pelajar-pelajar Arab dibenarkan untuk menulis tesis di dalam bahasa Arab. Jadi ramailah orang Arab sekarang buat tesis PhD master di bawah saya. Ada pensyarah Universiti Madinah, mari bawa Dr. Adi pada daripada macam-macam universiti datang. Tapi dia tak benarkan buat bahasa Arab, dibenarkan tak? Siapa nak buat bahasa Arab kena buat permohonan. Sebab dia takut kalau sekiranya dia buat kebenaran umum, sehari bahasa Cina minta, bahasa Tamil minta. Jadi dia terpaksa kata dia hanya dua bahasa saja. Arab minta kelulusan akan selepas mesyuarat untuk mengelakkan itu. Kementerian ni dia macam-macam lah. Kita tak tahu dia penakut ke dia apa. Tapi dia kata alasan dia macam tu. Dia kata kalau dibenarkan, sehari Consam datang, apa kata ni? Nisami datang dan macam-macam datang katanya lah. Kita tak tahulah sejauh mana betul. Kita tak pentinglah kementerian tu, kita tak tahu tentang dia. Tapi kita sendiri sebagai orang Islam, anak kita sehingga tak belajar dalam tempoh yang panjang kerana isu serban. Sebelum kita nak salahkan mahkamah, kita dulu, wajar ataupun tidak, kalau kita jumpa satu orang bapa tak mau bagi anak dia sekolah pasal isu serban, ataupun anak dia sehingga tak isu serban, apa nasihat kita? Kita kata untuk dia. Walaupun kita kata sistem tu tak apa betul lah, patut dia benang lah anak. Apa salahnya serban tu? Serban duduk di kepala. Songkok boleh pakai, buka lah satu lagi serban. Sing boleh pakai kan? Kan? Sing boleh pakai. Tapi oleh kerana sistem ketika itu tak boleh ubah sampai masuk ke mahkamah. Sampai apa? Saya bukan salahkan hakim tu. Perkataan hakim tu betul. Pada ujung. Kerana keegoan awak, awak gadaikan masa depan mereka. Bukan isu ni nanti kita kata, oh kita seronok dengan kusan, tak. Saya cakap di sudut kita orang Islam. Bila bertembung macam tu, apa kita nak buat? Kita kena pilih mudarat yang lebih, yang lebih ringan. Kita tidak akur, tapi kita dalam suasana darurat. Walaupun kemudian serban itu bukan kewajipan agama. Sama juga tuan-tuan, kadang-kadang adalah masalah purdah. Kalau lah kita ada tempat yang tak benarkan kita pakai purdah untuk masuk ke universiti, sedangkan kita tahu purdah ni bab khilaf antara dua, sama ada kita nak gadaikan masa depan pendidikan ataupun bab khilaf ni. So, seorang patut pilih lah. Seorang patut pilih. Adapun sistem, kita salahkan lah. Kita kata hampa, kenapa nak ambil tindakan kat dia ni? Tapi kita kena cakap juga untuk orang Islam supaya jangan berulang benda macam tu. Fight tak apalah, dan dia nak lawan di mahkamah, dia lawan. Tapi anak hang mesti diteruskan. Ini semua bab ilmu tuan-tuan, bab faham dalam ilmu. Supaya kita jangan berlawan dalam masalah yang kecil, tapi kita lawanlah masalah-masalah yang besar. Nak lawan-lawan masalah akidah, masuk mahkamah masalah IFC, masuk mahkamah masalah pencemaran, masalah murtad, masuk mahkamah masalah-masalah yang besar. Duka cita sebahagian di kawan-kawan kita yang berserban ni, mereka tak masuk mahkamah dalam masalah besar. Akidah mereka kadang-kadang terikat lagi dengan Asy'ari Arqam. Mereka tak bereskan akidah, tiba-tiba mereka pertahankan daerah serban. Saya kira kurang betul lah. Walaupun itu pandangan, dia kata, oh jadi kita sokong lah urusan mahkamah lah. Kita bukan sokong, kita kata di pihak kita. Kita tak mahu sekali tuan-tuan pula, anak kita, kerana masalah yang macam ni kita. Saya mahu satu kelas yang budak perempuannya semua duduk di belakang, budak lelaki duduk di depan. Cikgu tak buat. Kita desak tak jadi. Masuk mesyuarat PBJ tadi, kita tarik keluar anak kita. Betul itu pun tidak, tuan-tuan. Kalau ada sekolah alternatif, betul. Tapi kalau tidak ada, kita gadaikan masa depannya.
Kalau semua Islam buat macam tu, kita kita kalah, kita tewas. Maka dia panggil bab ni akhafud dararain. Apabila bertemu dua mudarat yang besar, kita kena tengok mana yang lebih ringan untuk kita. Kita tak mau kaki kita dipotong, tapi kita juga tak mau kita mati. Maka doktor kata hang kena potong kaki pasal hang kencing manis. Kita kata mati pun aku tak mau, potong kaki pun aku tak mau. Doktor kata kalau aku boleh buat macam tu aku selesai masalah hang, tapi dari segi perubatan hang kena potong. Kita potong juga. Karena kita redha, tuan-tuan, kita tak redha. Tetapi apa? Kita mengambil mudarat yang lebih ringan. Kita bawa kereta. Kereta dalam hidup kita pun macam tu. Kita bawa kereta. Kita nampak lori mai, langgar lori kita tahu bahaya. Kita pergi ke depi pun kereta kita jahanam. Tapi antara nyawa dengan kereta jahanam, kita pilih kereta jahanam. Bab ini dia panggil antara kita menimbang antara dua mudarat, yang mana lebih besar, yang mana yang lebih kecil. Setelah kita menimbang dua mudarat itu, sebab itu dalam hayat kita ni orang Islam suruh kita suruh tengok makan khinzir memang sesuatu yang dilarang oleh syarak dan dia ada mudaratnya, betul tak? Tetapi kalau tak makan kita mati kelaparan, lebih bahaya. Dia benarkan kita kita makan bukan kerana khinzir itu betul. Oh, jadi hampa memang pro khinzir dah? Dah. Dah, tak pro khinzir. Kita sedang bercakap suasana supaya orang Islam tidak tergadai. Nanti kita banyak lagi isu. Cuma kadang-kadang dunia Islam ni kadang-kadang dia patut adil lah. Ha? Lepas pada tu baru kita cakap sistem.